Hi guys. So topik kita hari ni adalah last minute study. So last minute study ni Nana rasa very popular among student sebab benda ni korang buat setiap kali nak exam, nak test dan nak quiz. So hari ni Nana akan cerita pasal last minute study. So sebenarnya last minute study ni korang fikir dia stress, dia burden, dia risky. Tapi korang boleh tukar kepada lebih fun, lebih chill, lebih relax. Korang kan, so kalau korang nak change these bad things to the positive thing, korang kena tahu berapa benda sebelum korang buat study last minute ni. Dan here Nana nak bagi tahu korang berapa benda yang korang kena ada untuk study last minute. So Nana tak nak cakap panjang, let's start. Number one, korang kena settlekan korang punya notes. Kalau korang ada 10 subjek tu, settle your own notes. Sebab waktu last minute study ni bukanlah waktu untuk korang buat notes. No, korang dah lah study last minute and then korang baru nak buat notes. Oh my god, korang memang tengah bodoh diri sekarang ni. Number two, korang kena tahu time korang nak study last minute tu berapa lama. Macam Nana, I will take at least 1 month or 3 weeks to study last minute. And yeah, so based on people lah. Kalau korang rasa korang tu slow learner, you guys need a time. So korang boleh start 12 minggu awal ke, 2 bulan awal ke. If you are fast learner, korang boleh start sebulan awal. So kalau korang gifted, korang tak payah belajar pun. Okay, contohlah kan. So korang kena tahu you guys your limit time untuk study. So nak buat benda tu jadi fun, so korang kena ada time untuk relax. So korang kena ada time korang sendiri. Korang kena tahu 3 minggu ke, 4 minggu ke, 5 minggu ke, 6, 7, 8, 9, 10, suka hati korang lah. Nombor 3, timetable. Okay, ini very important. Okay, sebab korang nak study dan korang pun study last minute, dan korang kena ada plan. This plan is actually your schedule. Korang kena tahu bila korang nak study, bila korang nak makan, bila korang nak tidur, bila korang nak chill, bila korang nak pergi lepak dengan kawan. Korang letakkan dalam schedule tu supaya korang punya 3 weeks or 1 month itu apa orang panggil? Systematic. Dalam korang punya seminggu, 2 minggu, 3 minggu punya schedule tu systematic. So korang kena ada schedule. Dan janganlah korang, so benda ni kita nak buat fun kan. So janganlah sehari suntuk tu korang belajar. Take time untuk release stress, dengar lagu ke, bercakap dengan kawan-kawan ke, because you guys have time. So sebab tu kita study last minute sebulan awal, so kita tak stress. Berbandingkan dengan korang study last minute seminggu lawan dengan sebulan awal, is a very big difference. The last one is korang kena prepare your mental and physical. Sebab apa mental and physical? Because it's really tricky. Benda ni really really hard. Sebab korang kena, yes, korang ada sebulan, korang ada 2 bulan, but there's not enough time. Korang bukannya nak study macam korang study sebelum ni. No, korang study last minute. That's why Nana suggestkan korang buat schedule. So physical, mental korang tu lebih terjamin lah orang kata. So Nana rasa itu je yang Nana boleh share. So ada 4 perkara. Complete your notes. Time, korang kena tahu limit time, kena buat timetables, and overall mental and physical korang kena kuat to study last minute. That's all. So kalau korang ada soalan ataupun korang ada benda nak share dengan Nana about your tips belajar, you guys boleh komen dekat bawah. Macam mana korang study last minute ke, how you guys study dekat sekolah, dekat universiti. So let me know, mungkin Nana boleh share a few tips based on your comments. Okay, so yeah, bye.